بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، الحمد لله. Ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan, kakak, abang, semua sekali. InsyaAllah, moga-moga pada pagi ini diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala nafas dan juga kesihatan yang bagus, yang baik untuk sama-sama kita berdakwah, untuk sama-sama kita kongsikan. Kita kongsikan surat cinta Allah ni. InsyaAllah kita luaskan sebanyak yang mungkin. Kita luaskan, kita persebarkan ayat cinta Allah. Moga-moga, moga-moga lebih ramai yang jatuh cinta dengan Al-Quran. InsyaAllah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Okey, baik. Ibu-ibu, ayah-ayah, kenapa Allah masih lagi bagi kita peluang untuk kita bernafas? Kenapa kita tak tertanya tiap-tiap hari, kenapa Allah masih lagi bagi aku hidup pada hari ini? Pernah tak kita tanya macam tu? Sebab apa? Setiap hari kita duk hidup ni sebab Tuhan masih bagi dekat kita, sebab Allah masih lagi bagi dekat kita ni peluang untuk jadi lebih baik. Allah bagi kita peluang, ibu ayah, sebenarnya. Kita je yang tak nampak, kita je tutup sebelah mata, kita je tutup mata kata kita ni masih ada umur yang panjang. Sedangkan kita tak tahu besok hari masih ada lagi tak hari tu untuk kita. Kalau ada hari untuk kita, masih lagi Allah bagi peluang, itulah peluang kita nak jadi yang terbaik untuk diri sendiri, bukan untuk orang lain lah. Jadi insyaAllah, moga-moga hari ini kita buat yang terbaik daripada segi bacaan Al-Quran kita. Kita buat yang terbaik daripada segi kehidupan kita dan sebagainya. InsyaAllah, segala-galanya kita buat yang terlebih baik. InsyaAllah, more better. Jadi insyaAllah, ibu-ibu, ayah-ayah, jom sama-sama kita tekan button share di hujung jari sahaja, disebabkan hujung jari kita tu, kita tekan button share. InsyaAllah, moga-moga pahalanya mengalir sehingga kita mati sekalipun, insyaAllah. Okay? Baik, jom sama-sama kita zikrullah, kita zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga dengan zikir ni Allah lapangkan dada kita, Allah titipkan rasa insaf kita, Allah titipkan rasa rindu kita kepada Allah, Allah titipkan rasa cinta kita kepada Allah, lebih dekat, lebih hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, insyaAllah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'a al karami Muhammadun sayyidun kaunai ni wa thaqalaini wal fariqaini bil urbil wa bil ajami Muhammadun sayyidun kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini bil urbil wa bil ajami Mawlaya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi Muhammadun sayyidun ka
وثقلين والفريقين بالغرب وبالعجم. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وطرياق الأغيار ومفتاح باب اليسار. سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وطرياق الأغيار ومفتاح باب اليسار. سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. يا رب ما كتوى الصفا بمحمد اغفر لنا يا سامع لدعانا. يا رب ما كتوى الصفا بمحمد اغفر لنا يا سامع لدعانا. يا رب ما كتوى الصفا بمحمد اغفر لنا يا سامع لدعانا. Baik, alhamdulillah setelah kita qasidah sikit, istighfar sikit, zikir sikit insya-Allah. Jadi moga-moga Allah lapangkan dada kita. Allah bagi kita ni mudah untuk kita dapatkan kefahaman, dapatkan ilmu Allah. Jadi insya-Allah jom sama-sama ibu-ibu, ayah-ayah, kita jemput sahabat-sahabat kita untuk sama-sama dengan kita duduk dalam taman-taman syurga insya-Allah. Baik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada yang memberi salam. Insya-Allah jom kita mulakan dengan Ummul Furqan Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن شاء الله 3 kali ayatul kursi lah. Baik, sebelum tu kita doa dulu insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. 3 kali ayatul kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. كليا kedua. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. كليا ketiga. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن شاء الله تهمبسكن دلو إن شاء الله. Okay, alhamdulillah. Jadi settle. Ini insyaAllah pada pagi ini kita masih dalam surah At-Taubah ayat 191. Ayat 191. Ayat 27 muka surat 191. Macam tu. Ya, hujan di sini. Hujan lebat daripada malam semalam lagi. InsyaAllah doakanlah moga tak ada apa. Okay. Tiada apa yang berlaku. Ha. Doa bila hujan apa dia? Allahumma sayyiban nafi'a. Okay. Baik, sebelum tu, sebelum kita baca insyaAllah, ibu-ibu, ayah-ayah, make sure kita baca Al-Quran ni, niatkan balik, renew balik niat kita. Termasuk diri saya lah, kena renew balik niat. Tiap-tiap hari sepatutnya kita kena renew niat. Ya Allah,
sahaja aku mengaji pada pagi ni, ya Allah, bukan kerana yang lain daripada-Mu, kecuali aku mengaji ni hanya untuk-Mu, hanya untuk dekatkan diri aku dengan-Mu, ya Allah. Buatlah, kita buatlah yang terbaik. Macam mana hari ni adalah hari yang terakhir kita. Bila cuba bayangkan kita duk rasa hari ni hari yang terakhir kita, of course lah kita takut. Kita nak yang terbaik untuk diri kita, untuk kita tunjuk dekat Allah besok ni. Jadi insya-Allah buatlah, buatlah semampu habis untuk diri kita sendiri, insya-Allah. Baik, jom sama-sama kita baca nah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ada bismillah tak? Semua pakai abang habis. Ya, ya. InsyaAllah. So, untuk surah Taubah ni, tiada basmalah. Okay? Just isti'adah sahaja. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Yang tu sahaja. Okay, baik. Seterusnya, baca lah. Thumma yatubu Allahu min ba'd لذلك على من يشاء. Ulang. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء. Sure, tarik nafas tu panjang-panjang sikit, okay, insyaAllah. Baik, buatlah, buat yang terbaik lah untuk diri kita. Okay, hari ni kita just baca sahaja, cumanya speed kita, kita buat speed ni yang normal lah, untuk bagi ibu-ibu ayah yang lain, bagi biasakan diri dulu. Cuma jarang-jarang kita akan buat speed 5. So hari ni kita gunakan speed 4. Boleh ke boleh? InsyaAllah. Okey, tarik nafas balik. Kali yang ketiga kita baca sekali lagi, okey. 1, 2, mula. Fala yaqrabul masjidal haram ba'da 'amihim hadha. Next. Wa in khif تُمْ عَيْلَةً فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ
وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ. Ambil balik. فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. Make sure tak ada lantunan di situ, okay? Bukan fadlih tetapi فَضْلِهِ. إِنْشَاءَ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Alhamdulillah, settle. Seterusnya, ayat 29. قَاتِلُوا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ قَاتِلُوا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَا باليوم الآخر ولا بالآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Settle. Setengah muka dah. Jadi hari ni kita baca je lah, insyaAllah. Kalau boleh kita gap kepada, kita injak kepada tiga muka, insyaAllah. Kita cuba. Kita cuba, okey? InsyaAllah. Seterusnya, ayat 30. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت اليهود عزير ابن الله
jadi. Yang ni pernah saya sentuh kan? Pernah saya sentuh bila mana kita nampak tanwin bertemu dengan hamzah wasal, kemudiannya ada huruf yang mati ataupun ada sabdu. Sini mati kan? Jadi tambahkan nun, nun yang kecil yang dipanggil nun iwad, uzairunib, runib yang berbaris di bawah nah. Okey, so itu dipanggil apa? Iltiqa'us sakinain. Uzairunib, uzairunib nullah. Ha gitu. Baik, ulang balik. Satu, dua, mula. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى وقالت النصارى المسيح ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا قبل QABL قبل بل بل ada l tu saja dia tak boleh qablu qabl okey boleh ya ulang يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله قاتلهم الله أنى يؤفكون أنى يؤفكون settle. Seterusnya ayat terakhir. Jadi di sini kita nak baca macam mana ni? Baris bawah. Andai kata kita nampak kita nampak ada selepas hamzah wasal ada tanda sabdu. Dia kalau kita belajar lebih detail untuk sabdu ni, hurufnya adalah huruf gandaan. Mana kelas tamhid baru lepas kan belajar tentang sabdu. Huruf tu adalah huruf gandaan. Okey, huruf gandaan ni macam mana? Huruf gandaan ni bermaksud nampak bila kita ada nampak je sabdu ni, ini adalah hurufnya dia ada dua. Asalnya ada dua huruf yang sama. Ada dua mim, ada dua ta. Jadi huruf yang pertama adalah ma mati. Jadi kita tengok huruf yang ketiga, betul tak? Sini adalah huruf yang ketiga juga. Jadi so nampak ada baris atas di sini. So di sini kita baca baris bawah. Ingat bila huruf yang ketiga berbaris di atas ataupun baris di bawah, untuk hamzah wasal kita baca baris bawah. Gitu. Faham ke faham? Ustaz, dibaca runib ke atau runib? So kita baca runib, bukan runib. Okey? Buangkan satu baris. Runibnullah. Yang tadilah. Baik. Seterusnya ayat 31.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم. ulang اتخذوا أحبارهم ورهبانهم. Ambil balik. ورهبانهم أربابا من دون الله ورهبانهم أربابا والمسيح ابن مريم والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا وما أمروا إلا ليعبدوا إلا ليعبدوا إلها واحدا إلا ليعبدوا إلها واحدا. Ustaz kalau belajar kelas asas ni, Ustaz nampak kami ke? Tak. Ustaz tak nampak kami, tak nampak. Tetapi yang kami-kami tadi tu, nampak saya. Nampak ustaz-ustaz. Sebab dia nak tunjuk cara bacaan. Jadi untuk kelas private kita lah, kelas tajwid, kelas asas, talaqqi surah pilihan, semua tu kami tak nampak. Ustaz-ustaz tak nampak kami-kami. Kami-kami nampak ustaz. Gitu. Boleh ah? Baik, jom seterusnya. Ingat nah, bila kita baca Quran ni, buatlah yang sehabis baik. Macam mana kita belajar tentang ilmu-ilmu lain, bahasa Melayunya, bahasa Inggerisnya, kita dah buat sehabis baik. Macam itulah dengan Al-Quran, malah lagi, kena lebih lagi sepatutnya. Okay? Buatlah macam mana kita hidup. Hari ni sahaja, macam hari ni hari last kita. Allahuakbar. Okey. Seterusnya. La La ilaha illahu La Subhanahu amma yushrikun Subhanahu amma yushrikun. Alhamdulillah, settle muka surat yang pertama. InsyaAllah, jom. Kita next page. Muka surat 192, insyaAllah. Macam mana mau masuk ustaz kelas tajwid? Jadi ibu-ibu ayah-ayah yang masih pasang niat, yang masih ada rasa nak ngaji tu, jom sama-sama kita tekan link di pin komen di bawah. Nampak tak ada nak mula belajar dari asas mengaji apa semua tu kan? Hujung sekali ada tulis SEEMORE. Tekan situ. Lepas tu ada link di bawah dia.
ada link di bawah dia untuk buat pra, untuk buat pra-daftar kelas tajwid ataupun asas. InsyaAllah. InsyaAllah banyak manfaatnya yang kita dapat. Kita nak kan sebelum Ramadan yang akan datang, yang akan tiba kemudian ni, kita boleh mengaji seorang-seorang dah. Andai katalah kan, andai kata tak ada ada aral yang melintang, contohnya banjir dan sebagainya, kita nak mengaji seorang-seorang, bolehlah, boleh dah, insyaAllah. Moga-moga lah, insyaAllah. Amin amin ya rabbal alamin. Diharapkan semua sekali boleh baca Al-Quran dengan fasih. Dilembutkan lidah, diberikan kelancaran, diberikan kefahaman. Okey. Baik, next ayat 32. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi'afwahihim. Ulang. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi'afwahihim. وَيَأْبَى اللَّهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ وَيَأْبَى اللَّهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ ولو كره الكافرون ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره المشركون يا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْأَحْبَارِ وَالرُّهْبَانِ كَثِيرًا مِنَ الْأَحْبَارِ وَالرُّهْبَانِ. Make sure sini ah ha ni ha pedas ni ha spicy ahba ahba warruh ruh ni ha original, nampak perbezaannya ah ruh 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 biasa bukan ruh tetapi ruh gitu. Baik.
Ulang balik. Inna kathiran minal ahbari warruhban layakuluna amwalan nasi bil batil la yakuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah wa yasudduna an sabilillah walladhina يكنزون الذهب والفضة مربوطة berhenti bunyi bunyi H. Okey gitu. Baik. Ulang. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله ولا ينفقونها في سبيل الله فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ Settle dua muka setengah. Semuka setengah. InsyaAllah. Jom. Kita masuk kepada ayat 35. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum fatukwa biha jibahuhum وجنوبهم وظهورهم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون فذوقوا ما كنتم تكنزون. Alhamdulillah settle. Seterusnya ayat terakhir. Ha, dah sampai dah ayat terakhir, ayat 36. Berbaki lagi 5 baris sahaja insya-Allah. Moga-moga kita istiqamah sampai kita khatam dua muka ini nah insya-Allah. Baik, seterusnya Inna iddatash-shuhuri 'indallahi
عشرة شهرا. Minta maaf, minta maaf. Baik, ulang balik. Inna iddatashshuhuri 'indallahi isna 'ashara shahra. Ulang sekali lagi, satu, dua, mula. Inna iddatashshuhuri 'indallahi isna 'ashara shahra. Gitu. Seterusnya, fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard. Fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard. Ambil balik. Yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Tarik nafas panjang. Satu, dua, mula. Yawma khalaqas السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم. Nafas tadi cuk huak-huak tak tadi. Risaulah, risaulah yang tadi tak lepas kan. Jadi kalau tak lepas, tak ada masalah untuk kita berhenti di mana-mana pun. Asalkan, asalkan tiada lam alif. Selalu dah kita duk tunjuk tu. Macam sini kan, atas ni ada jim. Ni jim ni jaiz, harus berhenti. Kalau kalau nampak lam alif, itu larangan berhenti. Kalau hu-ha-hu-ha, pilihlah nak berhenti kat mana pun. Asalkan, asalkan jangan ada lam alif. Yes, betul. Mungkin ada tempat berhenti tak tepat. Tetapi tak apalah untuk proses awal kita nak belajar kan. Okay. Baik, seterusnya. Fala taw limu fihinna anfusakum fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kaffah wa qatilul musyrikina kaffah. Dulu dulu mengah, sekarang okey dah. Itulah kita suruh praktis lama-lama insya-Allah. Mungkin Allah tak bagi hari ni, Allah bagi esok. Mungkin bukan esok, Allah bagi lusa. Yang penting Allah akan bagi. Siapa yang usaha, dia dapat. Okey, insya-Allah. Baik, seterusnya. Kama yuqatilunakum kaffah kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin
واعلموا أن الله مع المتقين. Alhamdulillah, selesai dah dua muka kita pada pagi ini. Jadi insyaAllah kita doakan moga kita istiqamah, sebab ada yang istiqamahnya sebulan, ada yang istiqamahnya dua bulan. Boleh, tak ada masalah. Tetapi kita doakan istiqamah kita tu sehingga akhir hayat kita. Jadi insyaAllah. Okay. So pagi ni jom kita sembang-sembang sikit, santai-santai noh, insyaAllah pagi Ahad. Jadi alhamdulillah, kita cuti-cuti ni nak buat apa ibu-ibu ayah-ayah? Jadi hujan-hujan ni buatlah benda yang manfaat. Janganlah duk mengeroh saja. Hari ni stand tak ada noh. Jadi goyang-goyang sikit tak apa kan. Jadi insyaAllah sedikitlah perkongsian saya adalah bila kita nampak seseorang dan kita terus judge. Contoh, sebagai contoh, kita tengok bunga, kita tengok bunga dan ada yang cantik. Begitu juga ada juga yang tak cantik. Tetapi ada bunga yang mana cantik tetapi beracun. Ada yang bunga yang tak cantik tetapi itulah ubat. Begitulah manusia. Kadang-kadang luarannya cantik, dalamannya dan sebaliknya, ada yang mana luarannya tak cantik tetapi dalamannya Allahu Akbar. Seindah macam mana kita nak kan. Tetapi macam itulah diri kita. Kita tengok dalam diri kita, kita tengok orang tu, oh dia ni cantik lah, dia ni handsome lah, tetapi dalamannya so jangan judge terlalu cepat. Janganlah judge daripada segi rupa dan sebagainya. Tolong tengok. So kita positifkan sekeliling kita, kita cuba positifkan. Positifkan diri kita, insyaAllah vibe-vibe positif pun akan hadir dekat diri kita, insyaAllah. Jadi untuk berkaitan dengan Al-Quran ni, ibu-ibu, ayah-ayah, teruskan istiqamah. Bila kita rasa penat, cari seseorang yang boleh angkat kita. Cari seseorang yang mana boleh bantu kita, berikan semangat. Bila kita duduk seorang-seorang, yes, akan ada naik turunnya iman kita. Sebab iman kita ni yazid wa yanqus, naik dan turun. Begitu, kita semua manusia sama, yazid wa yanqus, naiknya iman dan turunnya iman. Kita bukan macam malaikat, sentiasa naik, tiap-tiap hari naik. Kalau iman iblis, tiap-tiap hari turun. Gitu. So, kita maqam manusia. Kita maqam manusia ni, kadang naik, kadang turun. Jadi, bila kita dah rasa turun tu, cari seseorang yang boleh improvekan diri kita. Minta tazkirah daripada beliau. Minta dia punya kalam dia. Minta dia punya nasihat. InsyaAllah. Itu yang kita suruh cari sahabat-sahabat yang baik. Dalam kalangan kita ni pun semuanya sahabat-sahabat yang baik. Jadi insyaAllah kita berkawan dengan orang-orang yang baik, Allah akan hadirkan diri kita ni sebagai orang yang baik juga, insyaAllah. Moga-moga kita tergolong dalam orang-orang yang baik-baik. Amin, amin ya Rabbal Alamin, insyaAllah. Jadi yang tu sahajalah ibu-ibu ayah-ayah, moga-moga kita diberikan kekuatan untuk istiqamah dalam pembacaan Al-Quran, dalam mempelajari ilmu Al-Quran. Okey, insya-Allah kita bertemu lagi pada besok pagi, wallahu alam. Baik, kita sama-sama tutup majlis dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بإن شاء الله جم سما كتا دعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجتين يا رب العالمين. صل اللهم عليه والحمد لله رب العالمين. Betul. Kita kena cari circle, circle ataupun dalam ukhuwah kita, kita kena cari satu bulatan yang mana semuanya orang-orang yang positif, insyaAllah. Baik, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.